Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada rakan media sosial saya yang dirahmati Allah Taala sekalian. Terima kasih kepada mereka yang sudi menonton video ni. Kalau ada yang terkesan pada jiwanya, teguran ni ataupun apa yang saya sampaikan ni, insya-Allah Allah telah membuka hidayah kepada kita semua. Tapi kalau sekiranya mereka scroll saja, mungkin Allah tidak bagi lagi hidayah kepada mereka ataupun rakan-rakan untuk melihat ataupun menonton video ni. Sebab tu tuan-tuan, kadang-kadang ada setengah orang dia hanya dapat taufik tapi tidak dapat hidayah. Ada setengah orang dapat hidayah tapi tak dapat taufik. So kita nakkan dua-dua sekali, taufik dan juga hidayah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, hari ini saya nak kupas berkaitan dengan isu iaitu perubahan hijrah, kesan pada jiwa kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kadang-kadang tuan-tuan, Allah uji mereka ni yang baru nak berhijrah ni tuan-tuan. Yang pertama sekali tuan-tuan, Allah uji iaitu istiqamah dia. Istiqamah dia lepas diuji tadi, dia nak jadi baik. Istiqamah dia nak solat, istiqamah dia nak berzikir, istiqamah dia nak bertaubat, istiqamah dia nak solat, istiqamah dia nak baca Quran, istiqamah dia nak menghafal hadis pula. Yang tu menjadi satu kesusahan bagi dia, iaitu untuk istiqamah. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kunci istiqamah ni sebenarnya tuan-tuan, kita kena bermula daripada bawah dahulu. Amalan daripada bawah dahulu, sehingga barulah pertengahan, dan barulah ke atasnya, dan barulah ke akarnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kadang-kadang ramai orang susah nak istiqamah bila dia selepas dia dapat hidayah daripada Allah Ta'ala. Yang ni sangat susah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Orang yang ada agama pun susah nak istiqamah. Macam contoh, dia ni seorang yang terpelajar dalam bidang agama dia, tapi susah nak solat tahajud. Susahnya dia nak istiqamah. Tapi bila dia mulakan tuan-tuan, maka dia akan jadi habit. Sebab tu tuan-tuan, kita mula-mula kita melakukan sesuatu perkara kebaikan ni, dia akan rasa sakit sedikit, rasa susah sangat, rasa macam terbeban sangat. Tapi di pertengahannya Allah akan uji, maka di akhirnya akan ada satu kemanisan yang sangat manis. Ibarat macam mana kita makan, iaitu petola yang pahit. Dia akan rasa pahit dahulu, kemudian dia akan rasa khasiat, dan seterusnya dia akan rasa manis masuk dalam perut kita. Begitu juga istiqamah tadi tuan-tuan. Genggam baik-baik tuan-tuan istiqamah tadi. Bila kita dah dapat, kita terus genggam dan kita terus pegang. Dan yang kedua pula tuan-tuan, Allah akan uji kita bila mana kita telah berubah ataupun kita telah berhijrah. Yang kedua pula, akan ada sifat was-was dalam fikiran kita ataupun daripada segi lubuk hati kita. Betul tuan-tuan. Kadang-kadang bila kita dah berhijrah, akan ada rasa was-was. Aku ni elok ke bertudung ? Kadang-kadang bila aku rasa, bila aku bertudung, rasa macam tak sesuai pula. Aku ni elok ke berserban? Sebab sebelum ni aku tak serban. Sebab sebelum ni aku ada style rambut yang tersendiri, yang menjadi ikutan ataupun idola kepada semua orang. Kadang-kadang dulu sebelum dia berhijrah, dia tak pakai kopiah, rambut dia jadi idola kepada semua orang yang melihat. Tapi bila dia pakai kopiah dan bila dia pakai serban, akan ada rasa satu sifat was-was yang dibisikkan oleh iblis tadi. Jangan pakai serban, jangan pakai kopiah, kerana dulu engkau ialah rambut engkau menjadi idola kepada semua orang. Kamu banyak followers. Tuan-tuan dan puan-puan dan para sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bagi mereka yang mula-mula nak belajar untuk bertudung, kadang-kadang mereka tidak akan sempurnakan dulu tudung tadi. Mungkin ada terkeluar rambut, mungkin ada yang ternampak telinga. Maka kita berdoa baik-baik saja pada dia. Jangan kita maki hamun dia, jangan kita keji dia. Sama juga pada lelaki yang mula-mula nak belajar untuk menutup aurat dia daripada seluar pendek. Dia nak tutup full pakai jubah ataupun dia nak mula pakai seluar panjang. Kadang-kadang terdetik dalam hati, Allah, betul kalau aku buat ni, rasa was-was. Tuan-tuan, perasaan was-was ini adalah berpunca daripada ketidakyakinan kita kepada apa yang kita buat tadi. Dan juga ia adalah bisikan daripada iblis. So kena berhati-hati. Baca Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Dan iblis tu akan lari. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, yang ketiga pula, kita akan diuji oleh Allah Ta'ala
kita akan rasa ingin kembali semula ke tempat lama kita ataupun dunia lama kita. Kan, macam contoh sebelum ni, kita merompak, kita rasa macam tak seronok duduk dalam keadaan majlis ilmu, rasa macam tak selesa dan sebagainya. Allah akan uji kita rasa ketidakselesaan tadi. Sebab apa? Sebab Allah nak uji kita sama ada kita nak masuk balik ke dunia lama kita. Memang semua manusia yang berubah ataupun yang berhijrah, mereka akan rasa mereka ni nak kembali semula ke tempat lama mereka. Macam contoh penzina, mereka akan berzina. Dan contoh kalau mereka yang selama ni habit mereka adalah merompak, mereka akan merompak. Percayalah, Allah Ta'ala akan uji kita dengan tiga benda ni. Berhati-hati dan sentiasa istiqamah. Yang pertama, Allah akan uji istiqamah kita. Dan yang kedua, Allah akan uji rasa sifat was-was dalam diri kita. Dan yang ketiga, Allah akan uji kita, kita rasa nak kembali semula ke tempat lama kita, iaitu habit ataupun perbuatan jahil kita yang dulu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kunci tiga ni kena pegang baik-baik tuan-tuan. Sebenarnya tuan-tuan, bila Allah uji kita, Allah bagi kita iaitu biqadrin masyakkah, iaitu satu darjat yang paling tinggi sekali, biqadrin masyakkah namanya. Kena terima ujian yang Allah Ta'ala bagi pada kita, iaitu ketiga bila kita berhijrah ke arah yang lebih baik, insya-Allah. Ingat tuan-tuan, satu kisah pengajaran untuk kita, Abdul Rahman bin Auf ketika beliau berhijrah bersama dengan baginda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dermawan, kayawan menghadiahkan dia isteri-isteri yang cantik dan juga kebun-kebun yang cantik untuk diusahakan oleh Abdul Rahman bin Auf. Tapi Abdul Rahman bin Auf menolak dengan baik. Lalu pada ketika itu, seorang lelaki yang kaya raya yang bagi jaminan kepada Abdul Rahman bin Auf, wahai Abdul Rahman bin Auf, aku tahu kamu sekarang ni dalam fasa berhijrah, kamu tengah berhijrah sekarang, aku nak kamu usahakan kebun aku ni. Lalu pada ketika itu tuan-tuan, Abdul Rahman bin Auf ni dengan intelijennya di dalam fasa berhijrah ni tuan-tuan, ya, selepas daripada Mekah ke Madinah, diberi satu kebun untuk diusahakan, dan kebun itu membiak sehingga banyaknya buah-buahan dan sebagainya, sehingga menyebabkan tuan tadi jadi kaya raya. Dan pada ketika itu tuan-tuan, Abdul Rahman bin Auf pun dihadiahkan dengan tanah dan sebagainya, dan dia jadi orang yang paling kaya raya pada ketika itu. Dan dia menginfakkan sebahagian daripada kekayaan itu kepada masjid dan juga kepada peperangan untuk dibeli pedang dan juga untuk dibeli perisai. Lalu pada ketika itu tuan-tuan, Abdul Rahman bin Auf ni datang bertemu dengan Aisyah pada ketika itu dengan banyaknya unta, 700 ekor unta tuan-tuan. Banyak tuan-tuan, 700 ekor unta. Lalu pada ketika itu dia beritahu kepada Aisyah, wahai Aisyah, ini adalah hasil doa yang kamu bagi pada aku bila mana aku jadi kaya dan aku infakkan sebahagian daripada harta aku ini ke jalan Allah Ta'ala. Lalu pada ketika itu Aisyah pun berdoa, ya Allah, kau kabulkan doa aku ni, jadikanlah Abdul Rahman bin Auf ni seorang yang kaya raya. Kaya raya Abdul Rahman bin Auf tuan-tuan. Tapi satu sifat Abdul Rahman bin Auf ni tuan-tuan, bila dia berhijrah, dia kaya raya, dia tak sombong. Sehinggakan pada ketika bila mana dia jalan dengan rakan-rakan dia semua pakai baju yang cantik-cantik, tapi dia je pakai baju yang biasa. Jadi orang semua pelik. Mungkin anggapan daripada orang menyatakan yang sahabat-sahabat dia tadi paling kaya, padahal yang tengah tadi tu yang pakai baju lusuh itu adalah Abdul Rahman bin Auf, orang yang paling kaya sekali. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ingat tuan-tuan, bila kita diuji oleh Allah Ta'ala selepas kita berhijrah, itu adalah ujian yang paling kuat sekali, fasa yang paling kuat sekali. So kita kena sentiasa istiqamah, berhati-hati. Ingat, genggam tali Allah Ta'ala tadi kuat-kuat. Hidup kita ni seperti tali tuan-tuan. Kita dengan Allah Ta'ala ni seperti ada tali tuan-tuan. Macam seolah-olah kita main layang. Kalau sekiranya layang tadi putus talinya, maka putuslah, habislah kita, harapan kita dengan Allah Ta'ala. Jadi wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi istiqamahlah pada mereka yang telah berhijrah, dan moga hijrah anda menjadi hijrah yang paling baik untuk hidup anda, dan matinya anda adalah mati dalam keadaan husnul khatimah, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.